Alright, okay. Assalamualaikum and good day everyone. Okay, so hari ni kita akan masuk sambung lagi yang 4.3 ni. So hari ni akan banyak tunjuk contoh lah untuk orbital overlapping. And then apa ni tadi? Okay. Hari ni macam Miss akan go through cepat lah because ada banyak example yang Miss nak tunjuk. Like even try this 12.0 ni pun nanti Miss akan terus kita terus tengok kepada jawapan dia lah. Tapi kalau ada any problems later on dengan try this 12.0 bagi tahu, okay? So untuk hari ni kita yang the first one kita dah cover last Tuesday, illustrate the formation of sigma and pi bond kan. And then kita dah belajar how to identify the type of hybridization juga on last Tuesday. So for today kita akan nak tengok how to describe sebenarnya formation of the hybrid orbitals and then how to illustrate the orbital overlapping later on by using the hybrid orbitals. Okay, jadi kita tengok dahulu kepada your try this 12.0. Hopefully you'll be able to identify the type of hybridization just from the number of electron pairs. Where is it? Alright, so this one here. Okay, so let's check your answer together. Okay, so the first one, the first n dekat sini. Okay, so yang ni dia ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 dia punya electron pairs. Therefore, dia punya type of hybridization adalah sp3. Okay, and then for the C yang dekat sini pula, dia ada berapa banyak ni? Dia ada 1, 2, 3. Okay, so dia ada 3 sigma. 1, 2, 3. 3 sigma bermaksud walaupun ada satu lagi bond kat sini, but that one is pi bond sebenarnya kan. Therefore, kita just take note on sigma sahaja. So, yang ni dia punya type of hybridization dia adalah sp2. Okay, and then N yang dekat bahagian atas tu pula. Okay, N yang kat atas ni kita ada 2 sigma dekat sini and then ada satu lone pair, bermaksud dia ada 3 electron pair. So, untuk yang ni jawapan dia adalah sp2 juga. Okay, meanwhile apa ni tadi? Meanwhile, kalau yang N sebelah ni pula, yang tengah-tengah ni, yang ni pula adalah satu dia punya 1, 2, 3, ada 3 sigma and then satu lone pair, maksud dia ada 4 electron pair, so this is sp3. Okay, and then C yang ni pula obvious dia ada 4 single bond, 4 sigma dan so this one is also sp3. Okay, but then what about C yang last dekat sini? C yang ni pula dia cuma ada 1, 2 sigma, maksud ada 2 electron pair, so yang ni adalah sp sahaja kan. Okay, meanwhile kita punya nitrogen kat sini pula dia ada satu lone pair and then satu sigma, maksud ada 2 electron pair in total, so this one is also sp. Okay, so how many of you managed to get semua betul? Cuba raise hand. Ada berapa orang yang raise hand ni? Daripada 20 orang yang ada dalam ni sekarang ni. 20 of you. Only jap, raise hand dulu. Biar dulu. Miss nak tengok. Ada 5 orang je, 6 orang je. Okay, so yang lain, thank you. 3 je betul. Which one Kenny? Apa yang salah sebenarnya? Which part yang salah? Banyak mistake. Okay, so from left to right, okay, left to right ni ambil N1, ni N2, N3, N4. Okay, yang ni pula carbon, kita ada carbon 1, carbon 2, carbon 3. So which one sebenarnya? Which one yang paling macam kamu tak faham sebenarnya masalah dia apakah? Ataupun kamu dah faham dah? Kalau yang salah tu. Faham dah? Okay, so please take note your electron pair. Electron pair only covers the sigma bond and also tambah dengan lone pair. Okay, and then tengok total and then guna yang ada kan Miss ajar cara guna jari tu kan. So jari kelingking kamu S and then the 3 yang kat tengah-tengah ni adalah P and then kita ada thumb kita kat sini adalah D. Okay, so identify how many electron pair yang ada. And only then kamu boleh discover the type of hybridization daripada situ immediately. Okay, alright, so are we ready to go to the next part? Okay, so this part adalah part yang akan
kalau dia peningkan kepala kamu tu, betul lah tu sebenarnya. Memang dia memeningkan, okay, at the first place. But once you get used to it, nanti kan Miss cakap, Miss akan tunjuk banyak contoh lepas ni. Miss harap by the time bila kita start keep on like repeating the process, hopefully benda tu boleh lekat dalam kepala kamu lah. So these are the steps that needed to be taken in order to determine a hybridization process of an hybrid orbital. Okay, first, Lewis structure. Lewis structure is like a very important part of like even nak determine the polarity. You have to know how to draw Lewis structure. In order to determine molecular geometry, you have to know the Lewis structure. So same goes to hybridization process. Memang benda yang paling penting adalah Lewis structure. Okay, start daripada nak kira total valence electron, and then Lewis structure nak kena cari the most possible one, and daripada situ kita boleh akan dapat. The second part adalah to look for the type of hybrid orbital. Okay, by determining the pi bond and also lone pair dia ada berapa banyak. Okay, and then kita daripada situ kita boleh terus determine the shape dia lah. Okay, and then kita boleh predict the molecular geometry juga. Sometimes dia punya molecular geometry sama aja dengan shape of hybrid orbital dia. Tapi kadang-kadang kita boleh dapat yang molecular geometry dia sebenarnya tak sama pun dengan hybrid orbital dia. Okay, lepas ni kita akan tengok contoh yang macam mana bila masa yang jadi tak sama tu sebenarnya. Okay, and then kita akan pergi kepada step number 4. Lepas kita determine molecular geometry, kita akan pergi number 4. Kita perlu tulis the valence electronic configuration of central atom, tapi nanti Miss akan buat juga untuk terminal atom. It's just that terminal atom kita just perlu buat untuk ground state sahaja. Okay. Tapi kalau untuk central atom, usually kita akan buat untuk ground state, excited state kalau perlu, and also hybridized state. Okay, and then last kali baru kita lukis orbital overlapping, meaning kita kena lukis yang lobe-lobe tu lah. Okay, alright, so let's go to the first example. So kita akan tengok contoh 6 ni, 6 contoh ni. Miss tak pasti dapat cover ke tidak 6 ni yang kamu, because Miss buat dengan H15 dan H13 semalam. I only managed to cover like, yang ni 4 ni memang Miss dapat cover habis full. Okay, tapi yang ni Miss tak sempat nak buat yang orbital overlapping dengan diorang. Okay, so hopefully dengan kamu ni Miss sempat lah nak habiskan dengan kamu. Unless kamu okay nak korbankan masa lebih sikit, mungkin Miss boleh tunjuk habis kalau kamu nak. Okay, alright. So let's start with the first one. Miss salah buka ni. Oh tak, Miss tak salah buka sebenarnya. Memang Miss yang conteng dulu kat situ. Sekejap. Miss cari yang lain. H13 ni kosong bukan? Yang ni pun dah jawapan. Okay, H15 ni kosong right? Okay, alright. Okay, so BECL2 Miss harap bunyi hujan tu tak kacau sangat sebenarnya. Okay, so BECL2. So first step tadi class. The first step, number 1 tadi adalah to draw the Lewis structure. So in order to draw Lewis structure, we have to know the total valence electron, right? So total valence electron. So let me just zoom in a little bit. So BE is in group 2. So 2 valence electron plus 2 times 7. Cl got 7 valence electron. Therefore in total we have 16 electron. So misalkan go through dah cepat, okay? Okay, so BeCl2 and then lepas dah buat skeletal structure macam ni, make sure that the terminal atom octet. Okay, so now we have used up all the 16 electron. Okay, but then always double check balik your central atom whether the central atom has achieved octet or not. Okay, so in this particular case, BE dah achieve octet ataupun tidak? Belum kan? So kalau belum, okay, so in this case dia cuma ada 4 je valence electron. Tapi beryllium boleh tak dia ada kurang daripada 8 electron? Is it possible for BE to have less than 8 electron? Is it possible? Yes. Apa kita panggil sebenarnya benda tu? Specifically apa term yang kita guna sebenarnya kalau yang less than 8 electron. Less than 8 electron duplet. Bukan, kalau duplet ada 2 je. Kalau BE ni, kalau Miss tengok dia ada 4 dia punya elektron sekarang ni keliling dia. Kan dia ada 2 bond, maksud dia ada 4 elektron. Yes, thank you. Thank you Akila, thank you Syafiq. Yes, incomplete octet. Okay, so BE is part of the incomplete octet punya family kan. Ada Li-Ber-Bal tu, lithium, beryllium, boron and aluminium. So BE possible untuk dia berada, it has less than 8 electron. Dia tak perlu mencapai octet pun. So okay lah.
kita dah dapat the most possible Lewis structure kat sini. Okay, settle. Okay, and then from here class, kita boleh determine the sigma bond. So focus only on the central atom. So obviously ada dua single bond kat situ, so dua sigma bond. Okay, so write it down then. Number of sigma bond. Number of sigma bond kita ada dua then. And then that's it lah kan, lone pair dia tak ada pun. So kalau tak ada lone pair bermaksud the type of hybridization apa dia kelas? Kalau ada dua je sigma bond, what is the type of hybridization kat sini? SP, very good. Okay, and then daripada sini kita boleh tahu shape dia dah. Okay, so kalau SP, shape dia adalah linear. Okay, so next kita pergi kepada, ini dah settle nombor 2. Okay, this part here adalah kita settle nombor 2 dah. Yang ni tadi Lewis structure. Yang nombor 2 ni kita identify the type of hybridization. Okay, and then yang ketiga adalah to identify the molecular geometry. So, since kita dah belajar pasal sigma bond semua ni, so basically class, kalau kita nak identify the general formula, kalau untuk yang molecular shape kan, so kalau kita tengok je sigma bond ada dua, bermaksud dia punya terminal atom pun ada dua. So general formula dia adalah AX2. So AX2 molecular geometry dia adalah, so yang ni kalau AX2 ni adalah linear juga. Okay, so in this particular case, both shape of the hybrid orbital and also the molecular geometry adalah sama, linear. Nanti in the next one kita akan tengok example yang bila shape of hybrid orbital lain, molecular geometry lain. Okay, so next jangan lupa pasal bond angle. So usually kalau molecular geometry ni memang kita letak sekali the bond angle lah. Okay, so untuk linear, bond angle dia adalah 180 degree. Okay, so settle yang ketiga. Kita akan pergi yang keempat adalah nak tulis the valence electronic configuration for central atom. So for BE. Okay, so untuk valence electronic configuration, the first one tadi adalah ground state. So ground state of BE adalah 2s. Dia dalam 2s ada 2 elektron. Okay, so ada 2 elektron macam ni. Okay class, as you can see here, dia form 2 bond. Kan? Dia form 2 bond bermaksud dia perlukan berapa banyak unpaired elektron. Kalau BE tu boleh form 2 bond, so how many unpaired elektron does the BE needs to have? Kalau ada 2 bond, berapa banyak unpaired elektron? So, Miss ada pesan yang kalau unpaired elektron je yang boleh buat bond kan? Yes, perlukan 2. Okay, kalau tengok ground state ni, do we have unpaired elektron? Ada tak unpaired elektron? Obviously tak ada lah. Okay, therefore bila tak ada, dekat sini kita akan perlu buat untuk excited state of BE dan. Okay, so kita kena excitekan one of the electron dalam 2s. So dalam 2s, bila n equals to 2, bukan setakat ada 2s orbital, tapi there's also 2p orbital, tapi yang kosong. Okay, so kita ada 2p orbital yang kosong, jadi elektron yang daripada 2s ni, salah satu daripadanya, dia akan lompat pergi masuk dalam 2p. So now, bila satu elektron tu masuk kat 2p, now we have the 2 unpaired electron yang boleh form the sigma bond dan okay, and only then barulah pergi kepada hybridized state. Okay, so hybridized state of BE. Okay, tadi kan kamu dah identify the type of hybridization adalah SP kan? Bermaksud kalau SP ni bermaksud kita akan perlukan satu s orbital and satu p orbital. So mana yang kita okay, so mana datang s dengan p tu ni? Okay, kita ambil yang 2s orbital ni and then daripada 2p tu kita ambil satu je orbital dia. Okay, therefore kita gabungkan dua tu. So itulah yang kita panggil sebagai sp orbital. Okay, so yang lagi dua yang kosong tu buat juga. Okay, tapi tulislah 2p. So yang ni adalah unhybridized orbital. Sebab yang kena hybrid tadi adalah yang 2s yang ni. Yang kena hybrid 2s ni dengan satu daripada 2p ni. Kena hybrid. So yang lagi baki dua ni, dia consider as unhybridized orbital dan unhybridized orbital. Okay, alright. So keep in your mind class, this particular hybrid orbital is the one that akan form the sigma bond. Okay, so ini untuk BE dah settle dah. Okay, and then kita buat juga ground state untuk CL. Sebab kenapa nak kena tulis ground state untuk CL? Sebab kita nak tahu orbital CL yang mana yang akan overlap dengan BE. Okay, so
tulis juga the valence electronic configuration for Cl. So Cl is in period 3. So 3s, 3p then. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So as you can see, Cl class, Cl, dia ada satu sigma bond. Bermaksud dia akan perlukan satu unpaired electron. And kalau kita tengok dia punya ground state ni, as you can see, dia ada satu unpaired electron. Okay. So this particular unpaired electron lah yang akan form bond dengan kita punya BE ni. Okay. So macam mana yang ni? Kan kita ada 2 Cl. Okay. So satu Cl pergi kat sini. Nanti satu lagi Cl akan ambil yang satu lagi. Okay. So now kita dah boleh proceed with the orbital overlapping. Okay. So since kita punya orbital ni tadi adalah sp orbital and shape dia adalah linear. So very simple ni. So kita buat 2 lobe lah. 2 lobe. Bolehlah ni kan. Okay, macam ni. Okay, so labelkan terus lah. Okay, labelkan terus ni adalah SP. And then since this is BE, so labelkan BE. Okay, and then kita ada CL ni tadi. So CL ni dalam 3P. 3P orbital. So kita akan guna 3P orbital lah. 3P kan dia bentuk dia ada bell juga kan. So kita buat lah. Nampak dia tak sama saiz. Okay, macam tu lah background. Okay, so this is 3P. Ini adalah 3P. Kenapa ada 2 kali Miss lukis ni? Sebab kan kita ada 2 CL. Okay, so ada 2 CL. So betul lah kan? Okay, so dapat ini. And then jangan lupa kan dia orang share elektron tu. So dia orang share elektron tu pergi buat dekat yang bahagian overlapping tu. And overlapping tu dipanggil apa? Sigma bond kan? So label juga sigma bond kat situ. So settle dah. Okay. Settle dah kita punya orbital overlapping untuk kita punya BeCl2 ni tadi. So ini make sure you use the hybrid part lah. The name of the hybrid orbital. So kita guna SP kat sini. Yang ni kita tak tunjuk dia hybrid. So kita guna yang 3P ni. Memang letak 3P. Okay, kena tulis dekat setiap lobe tu, make sure kamu tulis nama orbital tersebut. Okay, so settle lah. And boleh nampak lah ni linear kan? Okay, so obviously ni linear lah. Okay, memang linear. So shape dia punya hybrid orbital ni sendiri linear. And then even the shape of the molecule itself adalah linear juga. Bond antara Cl dengan Be ni linear. Be dengan Cl sebelah kanan dia pun linear juga. Okay, so next kita pergi kepada seterusnya. Kalau ada soalan, tanya je terus. Okay? Angkat tangan ke ataupun terus on mic kalau nak tanya. Kalau chat tu mungkin Miss tak perasan sangat. Okay. Alright, so kita ni Miss bagi dua slide in case kalau ada sesiapa yang tulis dia tak muat. Nak muatkan satu slide ni kan. So satu Miss prepare 2 lah. Okay. So H2O. Let's go to H2O. So H2O. Total valence electron first, right? Total valence electron. Total valence electron, so H ada 2 darab 1 tambah dengan elektron untuk oksigen ada 6, therefore kita ada perlukan 8 elektron. And then kalau kita buat yang ni, so hydrogen just perlu obtain duplet, so dia dah settle lah. But oksigen kita belum lagi octet tapi kita baru guna 2, so kita akan perlukan lagi ni, baki 4 tu kita letak dekat oksigen lah sebagai lone pair. So now semua dah okey dah. Okay, so next kita pergi kepada, kita tengok ada sigma ke tidak. So obviously the single bond adalah sigma bond. Okay, and then kita boleh tulislah number of sigma bond dekat oksigen. Focus on oxygen only. So number of sigma bond adalah 2. And then oksigen ada lone pair juga. So number of lone pairs. So number of lone pairs kita ada 2 juga. So in total kita ada 4 electron pair. So kalau 4 electron pair, apa dia punya type of hybridization? sp3. Very good. Okay. So type of hybridization dia adalah sp3. Okay. Bermaksud nanti kita akan mixkan 1 s orbital and 3 p orbital nanti. Okay. So untuk ini pula shape dia adalah tetrahedral. Okay. So shape dia tetrahedral. Ini adalah shape untuk hybrid orbital tu nanti. Okay. Tetrahedral. Okay, next. Settle lah ni. Dah settle nombor 2 lah. Type of hybridization kan. Kita pergi kepada molecular geometry pula. So, molecular geometry. So, kita tulis dahulu the general formula ataupun general class dia. General class sebenarnya. Mesti tak general formula. General class kan sama je.
Sama je kali. Class ataupun general formula sebenarnya. General class ke general formula, whatever lah. Okay, so from here, as you can see, dia ada 2 sigma bond, maksud 2 terminal atom. Tapi jangan lupa dia ada lone pair. So lone pair kita guna E kan. So AX2E2. Okay, therefore yang ni pula dia punya molecular geometry adalah, okay, so AX2E2 ada 4 electron pair in total. So kalau 4 electron pair, ini basic shape dia adalah tetrahedral. Okay, but then tu basic dia, tapi dia ada lone pair. Okay, so kalau kita tengok balik, kalau tetrahedral shape dia macam ni. Tapi this is the one with 4 terminal atoms. But then since kita ada 2 lone pair, so lone pair tu kita buang bahagian ni sebagai lone pair, ini bahagian ni sebagai lone pair kan. Therefore we are left with band punya shape. Okay, so as you can see, shape of the hybrid orbital adalah tetrahedral. Tapi the species itself, the water species itself, shape dia sebenarnya adalah band. Nanti kita tengok. Okay, and then yang ni pula dia punya bond angle. Anyone remember what is the bond angle for this untuk water? Yang ni dia kena spesifik kan? Berapa bond angle untuk water? 0.5. 104.5. Yes. Okay, 104.5 degree. Okay. So ini bond angle untuk water. Okay. Right. Settle dah untuk molecular geometry. So now kita pergi kepada valence electronic configuration for oxygen. Sebab dia yang the oxygen is the central. Okay. So ground state of oxygen. So oxygen dalam period 2. So dia ada 2s and 2p. Dia ada 6 valence electron. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So kalau kita tengok kat sini, dia ada 2 unpaired electron. Okay. So untuk buat bond kelas, kamu jangan abaikan Miss nak buat ni tadi. Oh, sekejap. Yang tu contoh lain. Okay. So yang ni, alright. So ada 2 unpaired electron. Okay. So dekat sini pula, kita memerlukan 2 sigma bond. So perlu tak buat excited state class untuk oksigen ni? Kamu rasa perlu tak untuk tunjuk the excited state? Kita dah ada 2 unpaired electron kat sini. Dia just perlukan untuk buat 2 sigma bond. So do we have to show the excited state of oxygen in this particular case? What do you think? Tak perlu. Betul. Okay, there's no need for you to show the excited state sebab the number of unpaired electrons tu dah cukup dah untuk dia buat bond. Okay, so kena ingatlah kalau kita tengok balik contoh yang sebelum ni, kenapa dia nak kena buat excited state? Sebab unpaired electron dia tak cukup. So kamu kena excitekan dia dahulu. Tapi in this particular case, number of unpaired electron dia dah ada. Dah cukup dah. Cukup 2. Dia perlu 2 sigma. Memang ada 2 dah unpaired electron. Therefore, tak perlu untuk buat excited state. So you can skip excited state. You can go straight to the hybridized state. Okay, so hybridized state. So tadi kan kita dah identify the type of hybridization sp3 kan. So maksud kita akan perlu 1s, 3p. Maksud kita perlu gabungkan semua ni lah. Okay, so bila kita gabungkan semua tu, so letak terus rapat-rapat lah. So ini dipanggil sp3 orbital dan. So kita tulis balik je apa yang ada kat sini. Okay, so kenapa yang ni macam lain sikit? Okay, this is because the part yang pair ni, this is actually the lone pair yang ada dekat kita punya oxygen. Okay, meanwhile the 2 unpair ni, this is the one yang akan form the sigma bond. Okay, so kamu kena faham kenapa yang ada pair ni pun ada juga dalam hybridized state. Ada, memang ada sebab dia lone pair, dia mewakili lone pair. Okay, so settle lah untuk oksigen. Okay, and then kita tunjuk je untuk H, tapi Miss rasa H tu sebenarnya very simple lah. Kamu patut tahu the ground state of hydrogen because dia ada 1 je elektron. Okay, bermaksud ada 1 je orbital yang dia ada, which is 1s, and ada 1 unpaired electron kat situ. This unpaired electron is the one yang akan form bond dengan yang unpaired electron of oxygen tu nanti. Okay, so now right, kita nak buat orbital overlapping now. Okay, so since this is sp3, so shape dia tadi tetrahedral, bermaksud lobe yang kita nak buat ni nanti pun mesti dalam bentuk tetrahedral. Okay, so ada 4 lobe lah kan, 1, 2, dia macam octopus dah mesti tengok dia.
Macam ni. Okay, and then kita settlekan dahulu lone pair. So ingat tak cara kita nak letak lone pair kalau untuk yang ni tadi kita ambil yang letak dekat bawah. Jap, sorry. Sebelum terlupa, tulis nama orbital dahulu. Okay, so sp3, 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 sp3. Okay, and then kita letak dulu lone pair. So ada dua lone pair tu tadi. So lone pair tu misalkan letak yang dekat atas ni and then dekat jari yang tengah ni. So itu lone pair. Okay, and then apa yang berlaku dengan dua lob ni? Dua lob ni lah yang akan overlap dengan hidrogen. Okay, so dekat bahagian hujung dia tu kita overlap dengan hidrogen sebab hidrogen tadi dia ada 1s orbital je kan. So s orbital kan spherical, so kita letak spherical macam ni. Okay, and then jangan lupa letak yang the electrons yang overlap with one another tu. Okay, so now buat macam ni. So bila dia overlap one another tu, kamu letak dia with a different spin lah, opposite spin. Okay, so yang ni tadi 1s orbital, so labelkan juga 1s. Okay, so jangan lupa label the element. So kita ada oksigen ni tadi, ni oksigen, and then yang bulat ni adalah hidrogen, ni adalah hidrogen. And jangan lupa juga letak the sigma bond. Okay, letak sigma bond kat situ. Labelkan sigma bond. Okay, and then I think settle dah. Okay, so ini untuk water. Okay, so apa yang band dia tu tadi? Okay, so band dia adalah bila kita band ni, kita lebih fokus kepada bond sahaja. Okay, the lone pair part kita tak tengok. Okay, so kalau kita fokus dengan bond je, so this is the part antara O dengan H punya bond. Okay, ini adalah O dengan H punya bond. So as you can see, bentuk dia adalah band. Okay, so dekat sini 104.5 degree. Okay, so itu sebenarnya in terms of molecular geometry, kita fokus more on the bond yang ada je. Sebab dekat lone pair tu dia tak ada bond. Okay, tapi kalau shape of the hybrid orbital sendiri, as you can see, shape dia adalah tetrahedral. Hybrid orbital kita fokus dengan yang sp3 tu saja. Shape dia adalah tetrahedral. Okay, so that's why kita boleh nampak ada dua jenis shape kat sini. Tapi kalau ditanya molecular geometry should be yang sebenar-benarnya yang kita tengok band tu sahajalah. Okay, kita tengok yang ada bahagian bond dia je. Oh yeah, forgot something. Okay, actually, lepas kita dah identify molecular geometry dia band, sepatutnya kamu boleh try tengok balik water molecule yang kamu draw dekat atas tu tadi. Okay, so water molecule yang kamu draw kat atas tu, obviously that is not in a band shape. Supposedly, kamu patut redraw balik. Okay, so redraw balik baru nampak dia band lah. Okay, tapi in terms of orbital overlapping, inilah rupa untuk water. Okay, kita pergi contoh yang seterusnya pula. Okay, baru dua example kita ni kan. Kita tengok yang seterusnya. Alright, SF6. So first sekali lagi kita ulang. Misal kamu dah boleh nampak benda ni repetitive. Total valence electron. So sulfur ada 6, and then fluorine ada 7, tapi ada 6 fluorine kat situ. So darab 6 lagi. So 7 darab 6 bersama dengan 42, tambah 6, 48. So 48 electrons in total. And then kita lukis. So F. Lepas tu F tu nanti kita kena octetkan. So by the time kamu octetkan je the fluorine, now kamu lebih pula. Okay, now kamu akan guna 48 dah elektron, kan? Okay, sebab setiap sini ada 8. So kita dah guna 48 elektron. So tak ada baki dah. And then sulfur kita tak ada lone pair lah dekat dia. And then kalau kamu tengok sulfur tu pula, octet ke tidak? Obviously tak lah. Sebab dia ada dua, dia punya dia ada 6 bond dekat situ. 6 bond maksud ada 12 elektron kat situ. So possible kah sulfur untuk lebih daripada 8 elektron dekat sekeliling dia? Is it possible? Ya, Miss. And then apa kita panggil term tu sebenarnya? Expanded valence electron. Oh, expanded valence electron, expanded octet je lah. Okay, expanded octet. Okay, thank you. Alright, okay, next kita try to identify the number of sigma bond. So obviously, since semua ni adalah single bond, so semua ni adalah sigma.
So in total sigma bond kita ada 6. Okay, so number of sigma bond is 6. So that is our total number of electron pair because tak ada lone pair dah kan. So what is the type of hybridization class? Kalau ada 6 electron pair ni? SP3D2. That's right. Okay, SP3D2. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So semua jadi kamu guna SP3D2. Okay, so shape dia pula untuk yang ni octahedral lah. Okay, so octahedral. Okay, alright. Next kita pergi kepada the general formula ataupun general class untuk kita punya shape. So ada 6 sigma bond, ada 6 dah terminal atom dia. Tak ada lone pair, so tak perlu letak E kat situ. And then dia punya molecular geometry. So yang ni, molecular geometry dia adalah octahedral juga. Okay, so basically kalau ada lone pair je, automatically molecular geometry dia akan lain compared to the shape of the hybrid orbital. Okay, macam water tadi kan ada lone pair dekat central. So dia punya molecular geometry is actually different compared to the hybrid orbital punya shape. Okay, so tapi kalau dia adalah basic, usually the molecular geometry is the same with the hybrid orbital punya shape. Okay, so now bond angle. Apa bond angle untuk octahedral? Satu je bond angle dia. 90 degree. Thank you. 90 degree. Okay. So okay, tengok balik ke atas ni. So kalau apa yang Miss lukis ke atas tu dah tak perlu redraw lah. Okay, itu memang dah dalam bentuk octahedral dah. So there's no need for me to redraw. Okay, so the next part. The next part kita kena buat di ground state. Miss letak GS je, okay? Kalau sebenarnya kita kena tulis full lah. Tapi ni sebab dah nak ulang-ulang nak cepat. So Miss letak GS je. So ground state of sulfur. So sulfur is in period 3. So dia bawa oksigen. So dia period 3. So 3s3p. Ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, okay. Ni kamu decide sendiri. Perlu tak untuk buat excited state? Kau boleh terus skip pergi hybrid state, hybridized state. Skip. Sekejap ha. Ada yang cakap skip, ada yang cakap perlu buat. Kenapa perlu buat? Sebab dia tak cukup. Tak cukup unpair elektron dia kan? Unpair elektron dia ada 2 je. Tapi dia kena buat berapa sigma bond? Berapa bond yang dia kena buat? Dia kena buat 6. Dia kena buat 6. Okay. So tak cukup lah. Jadi kita kena excitekan some of the electron. Okay. Jadi dekat dalam period 3, selain daripada 3s dengan 3p, kita ada orbital apa lagi? D. Yes. So kita ada 3D orbital class yang kosong. Okay, jadi let's say Miss ambil dahulu the one yang daripada 3p tu, yang ada pair tu kan. Miss excitekan dia dulu, pergi masuk 3D. Sekarang kita baru ada 4. Okay, so belum cukup lagi untuk kita buat the 6 sigma bond. Bermaksud, the one yang dalam 3s pun, okay, this one, so dia pun kena lompat juga masuk 3D. Okay, so dua-dua yang pair tu tadi, kita excitedkan dia punya elektron tu, kita excitekan the electron so that dua-dua masuk dalam 3D orbitals. Okay, so now we have the 6 unpaired electron, barulah possible untuk dia buat sigma bond. So next kita pergi kepada the hybrid state. So hybrid state of sulfur, maksud gabung semualah. Okay, ke 6 tu tadi, sebab sp3d tu kan, so 1s, 3p, 2d. So ini semua sp3d2 kita panggil dia. So ni semua ada unpaired electron. Okay, and then yang kosong ni tulis sekejap balik dulu, tapi letak dia sebagai empty orbital. Okay, so ini empty orbital. Okay. Kejap, Miss check balik sekejap. Apa yang Miss buat kat sini? Untuk BSL tu ni tadi. Oh,
Sorry. This one is not unhybridized orbital. Nanti kita tengok unhybridized orbital. Ni sepatutnya, tolong betulkan kalau kamu ada sesuai salin tu, this is actually empty orbital. Dia kosong kan? So ini dipanggil empty orbital sebenarnya. Sebab unhybridized tu nanti dia tak kosong. Okay, nanti kita tengok contoh yang tak kosong. Okay, sekejap. So, ni pergi balik. Dekat SF6. Okay, so this is empty orbital. Okay, so settle untuk sulfur. So let's just buat juga untuk fluorine. Tapi kita just buat untuk ground state yang fluorine saja. So untuk fluorine is in period 2. So dia 2s, 2p with 7 valence electron. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so kalau kita tengok balik setiap punya Lewis structure, so make sense lah. Perlu satu je sigma bond. Okay, therefore kita just perlukan satu je the unpaired electron, and the unpaired electron berada dekat 2p. So nanti 2p orbital ni nanti yang akan overlap dengan the sp3d2 punya orbital ni nanti. Okay. So since ni ada satu, so kita perlukan 6 fluorine untuk overlap dengan ke-6 elektron yang dekat sulfur ni nanti. Okay. So kita kena draw the hybrid orbital first. So hybrid orbital ni dah macam bunga lah rupa dia. Okay. So ada 6 orbital kan? 6 orbital. So, sekejap. Mesti lukis dia. Hopefully muat. 6 orbital. Ni tapi ni miss tak. Nanti tak muat untuk miss tulis nama orbital. Aiko. Oh, memang macam nak lukis bunga dah kita ni. Bodohnya. Kejap. Okay, yang ni dah okey dah. Tak apalah, bolehlah terima ni. Okay, terima je lah. Okay, so yang ni nama dia sp3d2. Kena tulislah dekat semua. Okay, sp3d2, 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 sp3d2. Okay, and then since kita tak ada lone pair ke apa, bermaksud semua step satu lob ni nanti akan ada overlapping dengan fluorine. Dia overlap dengan fluorine orbital apa? Ni, 2p. 2p orbital of fluorine ni. Okay, so 2p, p orbital shape dia adalah dumbbell. Okay, so kena buat dumbbell lah. Macam ni. Ni muat ke tidak ni? Sekejap, Miss kecilkan sikit. Supaya muat untuk Miss. Sekejap, baik Miss buat kat bawah ni dulu. Okay. Okay, boleh lah dulu. Okay, and then buatlah dekat semua. Make sure shape dia lebih kurang sebab size 2p tu samalah sepatutnya size dengan, I mean like semua 2p yang kamu lukis tu sepatutnya shape dia sama bentuk, sama size. Okay. Okay, and then 2p, labelkan 2p, 2p, 2p. Lepas tu nanti jangan lupa lukis di elektron tu sendiri. Okay, so elektron tu dekat bahagian yang overlap tu lah. Okay, dekat bahagian overlap tu lukis 2 elektron kat situ. Okay, and bahagian itulah yang dikatakan sebagai sigma bond. Okay, sigma bond. And then jangan lupa labelkan juga. So yang tengah-tengah ni sulfur tadi kan. So letaklah sulfur kat situ. So yang lain tu fluorine. Okay, dapat dah. Okay, so as you can see shape ni adalah tetrahedral lah. Okay, so tetrahedral. So boleh nampak yang this is the axial yang atas, ni axial yang bawah, dan ini equatorial, ni equatorial. Okay, so untuk the octahedral. Settle SF6. Let's go to the next one. The next one, CO2. Okay, CO2. So CO2, first step, macam biasa, total valence electron. Total valence electron, carbon ada 4, tambah dengan oksigen kita ada 2, darab dengan 6. So in total 16 elektron. And then COO. So kalau kita octetkan semua O kat sini, so kita dah guna all 16 electron, but then carbon itself is not yet octet, and carbon perlu octet. Carbon dia tak boleh incomplete octet, dia tak boleh expanded octet, kan?
Okay, so kita kena make sure dia octet. So in order untuk make sure dia octet, bermaksud kita kena buat multiple bonds then. So apa yang kita boleh buat adalah kita ambil satu lone pair daripada each of the oxygen so that dia boleh form double bond dekat both sides. Okay, and now kita punya carbon adalah octet dah dia. Okay, so okay lah, settle semua octet. So kita guna 16 elektron. Okay, and then now kita boleh proceed to the next one, identify the number of sigma bond. Tapi don't forget dia ada pi bond juga. Okay, so kita ada jumpa pi sekarang ni. So nak kena buat side by side punya overlapping lepas ni. Okay, so apa ni tadi? Number of sigma bond. Number of sigma bond. So yang ni Miss letak 2 lah. Okay, so since the pi bond tak terlibat dalam kita punya hybridization, so Miss tak tulis. So what is the type of hybridization class ni? Apa dia punya type of hybridization? SP. SP. Yes. So shape dia adalah linear. Okay, and then let's just do untuk dia punya molecular geometry pula. So the general class is AX2, ada 2 je sigma kan, so AX2. Lepas tu dia punya molecular geometry, so since dia tak ada involve lone pair, so supposedly dia akan dapat something yang basic shape juga. So AX2 yang ni linear jugalah. Okay, and then last kali kita punya bond angle, so yang ni bond angle dia sepatutnya kita akan dapat 180 degree. Okay, so next kita pergi kepada the valence electronic configuration untuk carbon. So ground state of carbon, so dia berada dekat period 2, so we need 2s and 2p, 4 valence electron, 1, 2, 3, 4. Perlu tak buat excited state? Ini perlu tak buat excited state? Kenapa macam lambat respon ni? Mesti tak pasti ni kan? Tak perlu, Miss. Perlu. Tak perlu? Kenapa tak perlu? Sebab dia boleh muat 4 kan. 2 kan. Belum muat 2. So yang lain pun tak perlu juga. Jun pun tak perlu juga? Kenapa Jun gelak je? Tidak perlu, Miss. Tak perlu. Okay. Jawapannya adalah perlu. Kenapa pula dia jawab perlu ni? Okay. Kamu jangan abaikan pi bond kat sini. Okay. So, bila nak buat bond, kan kita perlukan the unpaired electrons kan? Okay. So, untuk identify how many unpaired electrons yang kita perlukan, pi bond jangan abaikan kat sini. Okay, sebab ada 4 bond yang kita nak kena form kat sini. Okay, so 4 bond bermaksud kita perlu buat 4 unpaired electron dan okay, therefore perlu untuk excited state in this particular case. Okay, pi bond tu kita abaikan bila nak identify the number of electron pair je. Number of electron pair kita abaikan the pi bond. Tapi in order untuk tahu berapa banyak unpaired electron kita perlu, jangan abaikan the pi bond. Okay, so kita perlu tunjuk the excited state dekat sini. So excited state untuk kita punya carbon, dan the one yang dalam 2s tu nanti dia akan pindah masuk dalam 2p yang kosong tu. So now kita dah ada 4 unpaired electron. Okay, tapi now kita nak buat hybrid orbital ni. Nak buat hybrid orbital ni, hybrid state, hybridized state here, adakah kita akan gabungkan semua ni? Kita dah identify kan dia punya type of hybridization. The type of hybridization is only SP. Bermaksud kita cuma perlu ambil S, 2S, the one dalam 2S, and daripada 2P, adakah kita akan guna semua? Tak, kan? So daripada 2P tu, kita just ambil satu je. Okay, so kita ambil satu je. So S dengan P bergabung, so ni kita panggil sebagai SP. Okay, so what about yang 2 lagi tu? Okay, sekejap. Sini kita akan tengok. Okay, tulis dulu. So ini adalah 2P. Yang ni baru kita panggil sebagai unhybridized orbital. Unhybridized
unhybridized orbital. Okay, so apa beza dia? So, the one yang unpaired electron yang dalam hybrid orbital, yang tu yang akan form the sigma bond. Meanwhile, the unhybridized one ni, ini yang akan form the pi bond. Okay, so kena take note lah benda tu. Okay, so now kita dah settle untuk carbon, kita buat juga untuk oxygen. Okay, so oxygen. So the ground state for oxygen dah 3, 4, 5 dah. Okay, jap. So ni contoh keempat kita dah kan. So hopefully yang contoh kelima tu Miss dapat tunjuk penuh. Ground state of oxygen. So oxygen berada di dalam period 2, 2s, 2p dan so ada 6 valence electron, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so as you can see, kalau oxygen kat sini, fokus dengan oksigen satu je, oksigen terfokuskan. So dia ada satu sigma, satu pi. Bermaksud dia perlukan 2 unpaired electron. So perlukah kita excited kan kita punya oksigen? Tak perlulah. Okay, so oksigen kat sini as you can see memang dia ada 2 dah dia punya unpaired electron. So there's no need for us untuk excitedkan benda tu. Tak perlu, cukup dah. Okay, so now we know that untuk oksigen yang kita, orbital apa yang kita nak guna adalah kita nak kena guna 2p orbital ni nanti. Okay, so let's proceed with the orbital overlapping now. So orbital overlapping untuk carbon. So carbon, so sp linear kan. So bermaksud kita just perlu boleh lah. Okay, so ini sp. Okay, so labeling carbon tu nantilah Miss buat sebab dia complicated sikit yang ni because ada involve pi bond. Okay, apa pi bond Miss atas ni? Pi bond. Okay, pi bond. Okay, so settle untuk C. So kita nak kena lukis untuk oksigen. So oksigen tadi yang involve, okay, so keep in your mind, one of the unpaired electron, satu buat sigma, satu lagi yang buat pi. Okay, so yang buat sigma adalah 2p orbital, yang buat pi pun 2p orbital juga. Okay, tapi kita buat yang untuk buat sigma je dulu. So sigma n to n kan, n to n. So kalau n to n bermaksud kena bertemu macam ni lah. Okay, so itu untuk satu oksigen. Dia ada 2 oksigen kan, so kena buat untuk 2 oksigen. Sekejap. Okay, so dapatlah masukkan the elektron yang overlap one another tu lah. So itu adalah the sigma bond yang kita buat. So jangan lupa juga ni adalah 2p, ni adalah 2p. Ini adalah 2p, ini adalah 2p. Okay, so pi bond now. Okay, kita nak buat pi bond. So each one of the oxygen boleh buat satu pi bond dengan carbon tu. Okay, so let's focus on oxygen yang sebelah kiri ni dulu. So since dia ada satu yang dia form pi bond dengan carbon, so yang ni kita buat 2p dia yang straight je, vertical je. Okay, so jangan lupa labelkan 2p sebab dia dalam 2p juga kan. So satu lagi yang unpaired electron yang kita nak guna tu pun dalam 2p orbital juga. So that's why yang ni pun yang kita lukis ni adalah 2p. Okay, so kalau untuk pi kan it needs to be like overlapping like side by side, right? So if yang oksigen tu kamu dah buat dia straight macam ni, make sure dekat carbon sendiri kamu buat yang straight macam tu juga. Sebab kalau dia in different orientation, later on kamu tak boleh nak overlapkan dia. Okay, so overlapping tu berlaku yang bila dia punya orbital parallel to one another. Okay, so untuk kita punya yang carbon ni pula, carbon ni tadi, ni kan unhybridized orbital ni dalam 2p kan. So yang kita lukis ni, ini adalah 2p ya. Bukan sp tapi 2p. Okay, ni bahagian ni. Kita ambil elektron yang dekat sini. Ini nama dia masih 2p lagi. Bukan nama dia sp. sp is only this part je. Ni je sp. Okay, so now kita ada 2p kita. Okay, so letak elektron. So letak satu, so oksigen dia ada satu elektron tu tadi. So kita punya carbon pun ada satu elektron and then jangan lupa buat dia punya bridge. Miss perasan daripada kawan-kawan kamu yang kelas yang lain kan, ada satu tu yang Miss perasan, dia buat bridge sekali je. Kamu kena buat 2 bridge, okay? Dekat bahagian atas dia together, kat bahagian bawah pun kamu sambungkan juga. Tapi labeling pi tu tunjuk satu yang kat atas tu je.
Okay, alright. So next oxygen pula. The next oxygen, so oksigen yang sebelah kanan ni pula, kamu jangan buat 2p orbital dia, kamu guna yang lurus juga. Okay, sebab kalau kamu guna this particular orientation, dia tak boleh nak gabung dengan carbon punya untuk 2p yang berada dekat orientation sama. Sebab dekat sini, this one, kita dah guna untuk gabung dengan oksigen yang sebelah ni. Okay, so diorang dah buat the pi bond. So kita tak boleh guna this particular orientation juga. So we have to change to another orientation. Okay, sebab sekarang ni kita nak fokus on, okay, so let's say yang ni tadi adalah, sebelah kiri ni tadi adalah untuk yang form yang ni. Okay, so kita ada satu lagi orbital yang at a different orientation pula, so yang nak gabung dengan oksigen sebelah kanan. Okay, so Miss guna orientation yang berbeza. So maybe saya ingatkan lah, saya ingat sama ada slanting kanan ke slanting kiri, it doesn't matter. Okay, so let's do it this way. Okay, nak tunjuk dia orientation yang berbeza. So bermaksud untuk carbon pun, dia macam ni juga. Okay, so 2p, 2p, 2p dah. Okay, so labelkan the electron. So each one of the 2p orbital ada satu electron, and then draw the bridge. Okay, so jangan lupa letak pi bond kat situ. Draw the bridge yang dekat bawah ni juga. Okay, so now kita dah dapat dah kita punya pi bond. So settle dah overlapping untuk ni. Ada satu je benda lagi Miss tak buat. Apa dia? Apa satu lagi benda yang Miss lupa nak buat? Label molekul. Label molekul. Okay, so ini adalah oksigen, ini adalah carbon, ini adalah oksigen. Okay, so dapat macam ni. So bila ada involve pi bond ni, a bit complicated lah rupa dia. Okay, so kena make sure labeling kamu semua ada nama orbitals, sigma, pi, semua tu kena labelkan. Okay, alright. So let's go to the, I think yang nombor 6 tu pun nantilah kemudian lah Miss tunjuk contoh dia, tapi I really have to show you yang nak buat yang nombor 5 ni. Okay, so mungkin Miss akan perlu masa sikit. Okay, kelas. Okay, kalau kamu nak buat sendiri overlapping, Miss akan habiskan awal. Tapi kalau kamu nak buat together dengan Miss overlapping dia, tolong bagi Miss sikit masalah. Okay, right. Ini ICL4+. Okay, ini Miss akan cepat sikit untuk yang total valence electron dia. Kamu dengar sekejap Miss cakap seorang-seorang. So total valence electron equals to I7, Cl pun 7 juga, tapi dia 4, tapi ada plus sign, bermaksud kena tolak 1. So kita akan dapat 7, 4, 28, 35, 34 elektron. Okay, and then I, kita ada I, and kita ada Cl4. Okay, Cl4. Right, so now kalau letak lone pair dekat Cl, kita akan guna sebanyak 32 elektron dah. So kita ada baki lagi 2 elektron. Baki lagi 2 elektron tu berada dekat I. So I sebab dia dah dekat dalam period yang bawah-bawah, so dia boleh expand. Okay, so kalau macam tu kita just perlu tutupkan dengan bracket and letak positive sign. Okay, alright. So ini adalah Lewis structure dia. Okay, so Lewis structure ni daripada sini kita boleh identify the sigma bond. Okay, tapi ada satu benda lagi. Satu lagi kelas, bila kamu tengok ada charge. So ini lain sikit. Bila ada charge, bermaksud formal charge of each electron yang ada, each atom yang ada dalam ni, mesti ada something yang bukan kosong. Okay, total dia akan jadi positive 1 in total. So kalau kita tengok, kalau kamu try kira, so kamu akan dapat yang Cl ni 0 formal charge dia. Cl semua 0 lah. Okay, kecuali I dia punya formal charge adalah positive 1. So yang ni nanti akan main peranan penting bila dekat bahagian valence electronic configuration. Nanti kita akan tengok yang tu nanti. Okay, so let's go back to yang number of sigma bond. So number of sigma bond yang kita ada, boleh nampak yang dia cuma ada 4. Okay, tapi jangan abaikan ada lone pair dekat I. So number of lone pair pula adalah 1. So 1, so in total kita ada 5 electron pair. So kalau 5 electron pair, what is the type of hybridization class? Apa type of hybridization tadi? SP3? SP3D. Okay, so SP3D. Okay, betul? Okay, ada 5 kan?
SP3D. Okay, betul. So shape dia pula, kalau SP3D ni shape dia adalah trigonal bipyramidal. Okay, and then kalau kita pergi kepada, tak muat pula, gemuk pula Miss tulis yang ni. Okay, kalau kita pergi kepada general class dia pula, so general class dia adalah, apa hal makin jahit tulisan Miss Tok. Okay, general class dia AX4 sebab ada 4 dia punya sigma bond. Okay, tapi lepas tu dia ada satu lone pair, so ada E class. Okay, so AX4E. Okay, so dia punya basic shape datang daripada general trigonal bipyramidal. So dia punya molecular geometry dia shouldn't be trigonal bipyramidal then. Molecular geometry. Okay, so kalau molecular geometry dia, so kalau yang trigonal bipyramidal ni ada K terbalik, lepas tu ada satu line lurus kat sini kan. And then kalau lone pair dia, kita ganti dekat bahagian equatorial, so bahagian ni kita gantikan. Okay, so maksud ini je shape yang tinggal. So itu adalah shape seesaw. Okay, so ini adalah seesaw. So dia punya bond angle kalau seesaw ni, dia ada dua. One is less than 90 degree, one is less than 120 degree. Okay, so now kita boleh proceed dengan the valence electronic configuration, but it's a little bit different compared to lain. Sebab, okay, first kita kena buat general state of confident, ground state of iodine. Ground state of iodine ada 7 elektron, tapi dia dalam, dia yang period apa? Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Dia dalam period 5. Period 5, so dia 5S, 5P. Okay, so ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Alright, okay. Alright, tapi kita tengok balik tadi. Formal charge untuk iodine dekat sini adalah positive 1. Positive 1 bermaksud dia ada lebih 1 elektron ke dia ada kurang 1 elektron kelas? Kurang. Dia kurang. Jadi kita kena buat ground state untuk I positif pula. Okay, bukannya untuk I, tapi kita kena fokus on I positif. So kalau I positif bermaksud now the valence electron yang ada dalam I positif ada 6 je sebenarnya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, and then perlukah tidak untuk excited state? Yes, perlu sebab kita cuma ada 2 unpaired electron sedangkan kita perlu buat 4 sigma bond. Okay, therefore kita perlukan untuk buat excited state. Oh my god, tak muat sebab Miss pergi tulis gemuk-gemuk pula this time round. So excited state dia adalah, so sebab kita perlu empty orbital kan, so kita perlukan 5D. Okay, Miss lukis kecil-kecil lah. So ini 5D, 5P, ini 5S. Okay, so kita perlu excited kan daripada yang 5P je. Sebab once kita dah excited kan 5P tu, the one yang dalam 5P, so now kita dah ada 4 unpaired electron, so bolehlah buat the 4 sigma bond. Okay, so sp3d kan, jadi the hybrid state untuk kita punya iodine plus ni adalah ada 5 tu lah. Satu daripada S, sp3d. 1, 2, 3, 4, 5. So ni sp3d. So yang first one tu adalah ada pair, yang lain tu unpair. So you remember yang pair ni adalah mewakili lone pair yang dekat I tu. Okay, meanwhile yang 4 unpair tu mewakili the sigma bond. Okay, and then last kali kita just buat untuk ground state untuk Cl. So Cl dia berada dalam 3S dengan 3P. So dia memerlukan satu sigma, bermaksud dia just memerlukan satu je unpaired electron. So memang dia ada unpaired electron lah kat situ. Okay, so dapat yang ni. Okay, ada 2 minit lagi nak pukul 4. So settle dah bahagian ni, and then kita nak pergi kepada the overlapping. So macam mana kelas? Kamu nak buat sendiri overlapping kan nak buat sekali dengan Miss ni? Kalau buat sekali dengan Miss ni mungkin ada kita perlukan lagi extra 5 minutes lah. Kalau tak, kamu try buat sendiri. Nak try buat sendiri kan macam mana overlapping? Sekali Miss. Buat sekali. Okay. So buat together. So kita makan masa sekejap. Okay. Tunggu sekejap. Kalau nak pergi padang ke apa, tunggu sekejap. Hold dulu. Tapi kalau ada yang nak keluar pun sebenarnya Miss benarkan keluar sebab dah habis masa dah sebenarnya. Tapi nanti kena tengok recording lah. Okay. Kena tengok recording untuk buat yang ni. Apa ni tadi?
Tak muat dah dekat sini kan. Okay, jadi kita perlu, apa yang kita perlu buat sekarang adalah lukis SP3D. Oh, ada something Miss lupa nak buat sebab nak cepat sangat tadi. Nina, lupa Miss. 5D. 5D ni yang kosong ni, kena tulis juga lah empty orbital. Okay, alright. So, nak buat overlapping now, kita lukis SP3D tu dahulu. SP3D. Okay, jap. Sebelah, pergi sebelah. Okay, so SP3D, so trigonal bipyramidal lah. Trigonal bipyramidal, so K terbalik dahulu. Okay, pasal lurus kat situ. Okay, so nama dia apa tadi? SP3D. SP3D, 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 SP3D. Okay, settle. And then, ada satu lone pair tadi kan? So, lone pair, sama ada kita kena letak dekat bahagian equatorial je kan? Okay, so ini adalah bahagian equatorial. Okay, meanwhile, yang ni adalah bahagian axial. So, bahagian equatorial yang kita akan ganti dengan lone pair. So, kalau ada satu je lone pair, mesti ambil yang side yang ada satu ni je lah. So, situ kita letak lone pair. Okay, and then bermaksud for lobes yang lain ni, sini yang kita akan letak CL dekat situ. Okay, so CL tadi dia overlap guna orbital apa tadi? CL tadi kita akan perlukan orbital, ni 3P orbital. Okay, bermaksud kita kena lukis dumbbell lah, ada 4 lah dumbbell yang kita nak kena lukis ni. 4 dumbbell, so 1, 2, 3, 4. Okay, and then kita just letak the electron yang diorang share tu tadi. So itu mewakili sigma bond. Then don't forget to label your orbital 3P, 3P, 3P. 3P, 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 3P. Okay, and then label apa je lagi? Last kali label element dia je. Okay, so kita ada I, ada CL, ada CL, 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 and one last thing. Sebab ini adalah charge. Ini adalah ion. So, kena letak bracket and letak positive sign dekat situ. Okay, so sengatkan kepala kamu supaya boleh nampak dia sebagai seesaw. Okay, so dia seesaw macam ni ya. Okay, ni straight line tu. Okay, ni. And di kaki seesaw tu. Okay, so ni sebenarnya adalah seesaw. Okay, so settle yang ni. Alright. Nak buat juga kan yang last contoh? Contoh yang last. Kita kemudian buat contoh yang last ni. Sebab yang ni yang involve ada 2 terminal. Okay, so yang ni lain sikit lah. Apalah, yang ni nantilah kemudian lah. Okay, so by now, kalau Miss rasa some of you mungkin dapat tangkap dah, but some of you mungkin macam benda ni cepat sangat. Okay, so nanti boleh try tengok balik. Okay, boleh try tengok balik video ni, try salin one by one apa sebenarnya yang berlaku kat sini. So ini adalah first step, lukis Lewis structure. Second step, identify type of hybridization. Third step adalah identify the molecular geometry. Step yang keempat, the valence electronic configuration. Okay, and yang terakhir adalah orbital overlapping. So ada 5 in total. Okay, so kena buat one by one. Sepatutnya kamu akan be able to get the orbital overlapping lah. So bila diminta untuk describe hybridization, determine hybridization, illustrate hybridization, semua 5 step ni yang kamu kena buat. Okay, so kena take note benda tu. Okay, jadi now kamu boleh buat try sendiri. Try this 13.0 ni. Okay, so tapi Miss nak kamu buat by hari ni jugalah sebab untuk menggantikan lecture kita semalam. Okay, so nanti Miss akan post lecture online yang week 10 punya. So bila-bila malam ni kamu hantarlah. Okay, petang ni pergilah main dulu sekejap. Okay, and then nanti malam nanti baru try tengok balik. Okay, and try hadam apa yang kita baru belajar hari ni. So I think that's all class. Ada any question yang kamu nak tanya sebelum kita stop? Hujan. Oh, hujan saya tak boleh main. Sama lah sini pun hujan juga. So kalau tak boleh main boleh lah terus proceed buat kerja. Tapi rehatlah dulu. Rehat sekejap. Berat ni. Miss tahu benda-benda macam ni berat. Rehat sekejap. Bagi otak kamu relax sekejap. And then baru tengok balik. Try tengok balik. Okay. So, any question? Kalau tak ada kita boleh stop dulu. Esok tak ada kelas lagi.
Esok tak ada kelas. Kalau tak ada, okay, so kita akan stop dekat sini. So I'll see you guys next week insyaAllah. Probably, wait, I think waktu lab kita boleh jumpa next week sebenarnya. Okay, kamu pun dah settle muat kan? By today sepatutnya semua orang dah settle muat dah. Okay, so kalau tak salah gitu je hari ni, sampai sini je. So have a nice weekend. Thank you. Jangan lupa esok hantar assignment, okay? Nanti Miss bagi buat satu bahagian untuk kamu submit assignment dalam GC esok. Okay, alright. Assalamualaikum. Bye-bye. Okay, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Okay. Salam. Thank you, Thank Miss. you, Miss.